Hai, saya baru saja selesai 10.99 hari ini. Saya dapat hadiah daripada fans. Thank you adik kerana bagi hadiah ni, blueberry. Tapi tak tahu apa dalam dia. I love you Wawa, I love you too adik. Adik juga ada bagi teddy bear besar. Thank you so much. Sedap ni nak peluk. Lepas tu ada bunga ni. Thank you. Jom kita baca apa adik cakap. Okay, I love you Wawa. Jangan lupa upload dalam kick ya. Ni saya dah upload. Thank you adik.